ANCD, BJPC, anda ni join dulu. Hanamu sebulan tu dorong sila join dulu orang ni. Aduh, kalau tiga dia tapi ismail ni lagi, aku luli ni pun dalam posisi ni semua macam apa? Rezami yang lima tahun dah nampak itu sama PC. Hai dalam aku nak kau cuma tiket dia semua pun macam tak. Tiket dia pun macam tak. Bensin biri bawa kan, kutip makna. Kau yang kau sah nak bayar apa bayar? Buat yang kau ingat lagi. Aku rasa kesnya high court pasal tu, kalau main kesnya disqualification dia tu ada macam ni lewa. Ada, kemudian aku BJP itu lewa, BJP ni dengan Kongres ni lewa itu di sana. Aku rasa di BJP ni mentally and everything yang disebut BJP ni, kalau campaign betul tu, ada kalau nak bahas kata, kalau nak bahas punya, kalau buat kamu ni sih, ada mesti BJP tu, orang tu tahu macam mana, ada hendak jumpa BJP ni. Official sing, Brazil, amosong honorable CM, amosong BJP ini kami dan rakyat pun boleh kalian dengar sahaja. Manipur di mana? Manipur ke logo ni jatuh bismas dan piar ham logo ko dia. Kode jatuh pahle perdana menteri ji ki rally hui. Airport se rally jani ka rasta 2 kilometer ta. Or 2 kilometer dono taraf logo ne. सड़क के दोनों तरफ जो प्रधानमंत्री जी के जाने का रास्ता था, दोनों तरफ वहां खड़े होकर के प्रधानमंत्री जी का चित्र से अभिवादन किया। मणिपुर के इतिहास में इसके पहले किसी भी प्रधानमंत्री का इस तरह का अभिवादन देखने के लिए नहीं मिला। और इस विश्वास को हमको मजबूत करना है, इस विश्वास को हमको आगे लेके जाना है, पार्टी को जिताना है, फिर से सरकार बनाना है और 40 सीटों के साथ सरकार बनाना है। दिस टाइम वी विल हैव अ मेजोरिटी गवर्नमेंट अगेन अ बीजेपी गवर्नमेंट, अ स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट विल पेव वे फॉर स्ट्रॉन्ग मणिपुर। आप सब लोगों को साथ लेकर के भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में हम लड़ेंगे, जीतेंगे और फिर से सरकार बनाएंगे। भारतीय जनता पार्टी मणिपुर प्रदेश न पार्टी एसीबू मापांगल कंखट पदक अजोब दायित्व लोगों का नोएडा ना लाख तो रुपए इलेक्शन का सीट मशीन 40 प्लस का ना वो पद ना पदक अंगम बल्ले बैल दा एक ये मते पांगनी है हाई बगियर अनोवा वाक्सर लोल अस्थागत नोएडा ना पार्टी एसी जगह से ज्वाइन तो बिरी बा अनि मग्गु पार्टी जनता पार्टी के साइट Lakukan ini pada 27 Februari dan pas pilihan dia, kau election susu isu itu dan kau tengah dalam. Loina na, kau na tengah kau ini pada election nasi dia, kau na. Partai serta parti na, tungan pa strategi tungan pa kau ini election di campaign ini tungan pa kau ini mau tak campaign tahu apa macam dah. Manipur di praja pun nama na. Partai serta parti. Kerana ibu bapa nusibi, bagaimana hari saya masih dia ikhwan. Amu kanna, naungan ada jinjing raga sumaya mehena, kami dah bangakan. Manipur di perjalanan orang pang politisian ini, aduh umpah, bapa ini mic sedang lain apa bicara aduga. Hujat lagi apa perjalanan mic sed asyik, sama dah sama kita yang masih bayar hantar dia sama. Masih dah kena ni masih kaino, hai masih aina maya tu tham jalan benda. 1995 ka aina college head boy nak kata politics join tau raga. 95 ta election kena bagi election campaign cepat macam tak. Yumtong cepat macam tak. Yumtong si dah kipir apa kaupuk si kaino hai macam tak. Aikoi rajniti dor amat tak khazad eh. Rajniti tau rajniti leader amat tak khazad eh. Aku ini bot biru yang ada saya masih hidup masih sini ni ada yang memang tidak baik dan yang penting. Aduh, kalau jadinya, aku ini hari bah, macam tu tapi hiba, mayapi voice tu, public voice tu, kalau jadinya aku kari, orang ni hari bah macam tu, aku ini prajari mana sesuatu macam tu, prajari sini tak hampir aku sih kaya, orang hari bah macam tu, bahagian jantan pasti nak. भारतीय जनता पार्टी ना ऐसे
Aduk kita di prajari dapat tahu welfare scheme maya apa mampaikan pak. Lainnya lainnya nak manipulasi apa nana bapak nama. Cinta minum sih nana bapak nama. Aduk jat dijat kai dan nana sih jat hari ibarat bapak sih sih yang agak di. Bahaya dan tak parti nanti nak manipulkan nana parti lain dia harus eh manipulasi prajasi ini boleh dia harus eh. Prajari yang ini mahu tahu nana bagi kudung jawab visi. Hai dan nak ikhwan nak kerja mati kian dia korup pun matam dah. Jika tidak kau matamta, bensin biri bawa ke kudet makna. Kau yang kau sah nama jauh kau sama yang buaya yang kau ingat lagi, madu di kau ingat apa matamta? Inung dah. Icil inau adu kau mau matamta bisa dia standing kau ingat? Icil inau di barat tak? Wahai ngam nama adu jauh. Adu kau ikhoi dosi lapor tak? Ikhoi amat tak kau ingat inung adu atau berani tak kau? Adu mai tak kena bisa pingin lagi ni pak? Icil inau ikhoi pernah makasih. Families nila yung mga kuya po na mga kasi ngahakip din daban mga ay daba at ang business na din ngayon tara na to ay kuya po na mga amat na kuya na election yung nagani yung ay kasi masi ay president na ama kuya na ay nangasin mayang ka ay masingin hasa ba sa ay dali ba niya. Happy New Year!